Budaya, warisan, refleksi cerminan dalam setiap kehidupan. Kompleks Muzium Sarawak menyimpan pelbagai khazanah yang perlu kita teroka. Apakah cerita dan rahsia yang belum terungkai di sebalik khazanah yang berharga ini? Segalanya akan kita selami di dalam Khazanah Kenyalang. Buku ini telah menjadi saksi peristiwa-peristiwa bersejarah di Sarawak. Ini menjadi satu artifak penting untuk merekod pergerakan banduan dalam penjara. Inilah buku log penjara Rosli Dobi. Rosli Dobi merupakan pemuda yang bersemangat patriotik. Tidak seperti pemuda lain, dia sudah bergiat aktif dalam memperjuangkan kemerdekaan Sarawak. Buku log ini mengandungi maklumat pribadi tahanan, juga mempunyai gambar, jenis jenayah, tarikh dan jenis hukuman. Ianya juga tersimpan catatan tambahan mengenai Rosli Dobi dan rakan-rakannya yang ditahan dan dipenjarakan di penjara Kuching. Mereka adalah yang pertama Rosli Dobi, Mursyidi bin Siddiq, Awang Ramli dan juga Bujang Suntung. Mereka ini dikenali oleh ramai orang Sarawak kerana mereka telah memperjuangkan kemerdekaan bagi negeri Sarawak lah. Seperti mana yang kita lihat di sini, dua buah replika ini yang kita panggil ini Napo. Okey, Napo ini sebagai memperingati perjuangan mereka lah. Dikatakan ini adalah Napo kepunyaan Rosli Dobi dan ini adalah Napo kepunyaan Mursyidi bin Siddiq. Buku ini mempunyai maklumat terperinci mengenai Rosli Dobi, Mursyidi Siddiq dan anggota Rukun 13. Mereka disabitkan kesalahan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan Sarawak kerana membunuh Gubernur kedua dan Ketua Panglima Sarawak, Sir Duncan George Stewart. Rukun 13 ditubuhkan oleh 13 orang pejuang dari Sibu, bertujuan untuk menentang pegawai Eropah dan Melayu yang menyokong penyerahan Sarawak kepada British. Kehadiran Rosli Dobi dalam kumpulan ini menyemarakkan semangat dalam anti penyerahan Sarawak, memandangkan Rosli Dobi masih muda ketika itu. Segalanya bermula apabila Raja Wynebrook menyatakan rancangan untuk menyerahkan Sarawak kepada Great Britain pada 6 Februari 1946. Kubur sebenar pejuang anti-secession ini adalah di penjara Kuching. Namun pada tahun 1996, kubur mereka telah digali semula untuk pengebumian pejuang Sarawak. Mereka telah dibawa ke pekarangan Masjid An-Nur Sibu dan dimakamkan semula. Ada juga yang mengatakan bahawa pejuang-pejuang ini sebenarnya tidak mati dibunuh ataupun mati digantung lah, dan dikatakan telah dibawa ke luar negara. Gubernur koloni British kedua Sarawak, Sir Duncan George Stewart, telah mati ditikam Rosli Dobi yang masih berusia 16 tahun semasa lawatan pertama gubernur itu ke Sibu, memberi kerajaan sendiri kepada Sarawak seolah dikhianati. Kerana itulah semangat penentangan ini memuncak. Salah satu yang interesting berkenaan dengan fakta Rosli Dobi ialah beliau merupakan the first person who was actually sentenced to death by hanging during that time, during the Brooke era, dan kita diberitahu that they even had to order a rope untuk hanging daripada Singapore. So that would actually be the first death or sentence by hanging that happened unfortunately to the young Rosli Dobi during that time. And so as you could see here, beliau dibawa pergi. It was also mentioned that he was detained here for a couple of days sementara menunggu trial, and trial happens dekat bangunan Old Court House during that time. Inilah semarak kemarahan kemuncak kepada penentangan rakyat Sarawak terhadap penyerahan negeri ini kepada jajahan mahkota British. Rosli Dobi berada dalam kalangan pelajar yang berbaris menunggu dan menyambut Gubernur Duncan. Langkah Duncan terhenti seketika apabila Mursyidi Siddiq yang merupakan salah seorang yang menjalankan rencana pembunuhan ini mengalih perhatian Duncan.
Pada waktu inilah Rosli Dobi bertindak menikam rusuk Duncan. Mungkin waktu itu 15 tahun waktu tulisan tersebut dihasilkan dan telah memberi ceramah tentang pentingnya perjuangan waktu itu Persatuan Melayu Sarawak bekerjasama dengan PPM, Persatuan Pemuda Melayu. Saya boleh katakan dia adalah tokoh politik pada waktu tersebut. Dan harus ingat pada waktu tersebut mereka yang berumur 14-15 dah dikira matang dan boleh berkahwin pun. Seorang pendiam tapi terlibat dalam ceramah politik. Memang agak ayani, tapi beliau lakukan dengan baik. Sebab hasil daripada ucapan-ucapan itu, beliau mendapat liputan daripada akhbar-akhbar yang wujud pada waktu tersebut. Sarawak Tribune pada waktu tersebut dan juga daripada Utusan Sarawak telah menulis tentang ceramah yang dilakukan oleh Rosli di Teluk Melanuk. Pasukan polis yang mengawal Gubernur terus menahan Rosli yang berbaju hijau dan berseluar putih. Suasana panik telah berlaku di Sibu. Cubaan pembunuhan Gubernur, manusia paling berkuasa di Sarawak, ialah satu tamparan hebat kepada British. We were told that Rosli Dobi was actually dibawa ke Fort Margherita untuk beberapa hari, ditempatkan di sini sementara menunggu perbicaraan beliau lah. I think the trial took a couple of years because he was underage during that time. Setelah Duncan meninggal dunia, Rosli dan rakannya Murshidi telah dihukum mati. Perkara ini amat menggemparkan Sarawak kerana Rosli masih belum mencapai usia dewasa. Sepatutnya hukuman mati tidak dijatuhkan kepadanya. Pada tahun 1996, waris mereka, almarhum Bul Hassan bin Aini Dobi dan juga ahli keluarganya, kakak kepada almarhum Rosli Dobi juga telah datang untuk upacara tersebut. Walaupun pada ketika itu mereka menggali kubur Rosli Dobi, Morsyi Siddiq, dua orang rakannya lagi, tidak menyumpai tulang-tulang, tapi sebagai penghormatan, jenazah mereka dibawa pulang ke Sibu, tanah kelahiran mereka. Kerana itulah Rukun 13 meminta supaya Rosli yang menikam Gubernur kerana beliau cuma akan dikenakan hukuman juvana. Namun begitu, akibat rasa malu yang amat, usia Rosli Dobi telah dipalsukan semasa pertuduhan dibuat. Rosli Dobi dicatatkan berusia 19 tahun walaupun pada masa itu usianya masih 16 tahun. Betapa dunia sungguh tidak adil kepada Rosli dan sekutunya. Beliau menghabiskan banyak masanya berfikir, beribadah, memohon ampun kepada Tuhan. Saya fahamkan beliau cukup pasrah dan tidak takut untuk menghadapi hukuman, untuk meneruskan perjuangannya, terutama kepada keluarga. Sebab itu menulis surat kepada ibu bapanya. Banyak cerita yang berlingkung di sekitar cerita tersebut. Ada yang mengatakan bahawa mayat beliau digali, diambil, dibawa pulang ke England. Ada yang mengatakan mayat beliau dihancurkan oleh British sebagai tanda protes. Sebab beliau telah memalukan seorang gubernur yang tersohor untuk British, dibunuh oleh seorang berusia 16 tahun. Perbicaraan dilakukan di Second Circuit Court Sibu oleh Hakim Daniel Richard Lascelles dan dilanjutkan di Mahkamah Agung Kuching setelah rayuan. Mereka didapati bersalah membunuh dan dijatuhkan hukuman mati dengan cara hukuman gantung. Rosli Dobi boleh diiktiraf sebagai juvenile dan tidak layak untuk dihukum mati. Cuma isunya satu sahaja, tiada pendaftaran kelahiran di Sarawak pada waktu tersebut. Jadi manipulasi tentang umur boleh dilakukan sesiapa sahaja. Itu yang digunakan oleh pihak British. Rosli bin Dobi dan Murshidi bin Siddiq dihukum mati pada 2 Mac 1950 jam 6.30 pagi di penjara Kuching. Diikuti oleh Awang Ramli dan Bujang bin Suntung pada 23 Mac 1950 dan 9 anggota Rukun 13 yang lain juga didapati bersalah melakukan pembunuhan itu dan dijatuhkan hukuman penjara berperingkat. Buku log yang menjadi koleksi muzium ini menyimpan segala kegiatan yang dilakukan oleh Rosli dalam penjara dan kini menjadi koleksi penting Muzium Sarawak.
Senjata ini senjata Perang Dunia Kedua. Mungkin senjata ini merupakan senjata musuh atau senjata pertahanan. Ini adalah senapang patah buatan tangan. Komunisme adalah ancaman baru setelah Perang Dunia Kedua. Pengaruh komunisme telah wujud di Sarawak sejak pencerobohan Jepun dan menjadi lebih kuat pada tahun 1960-an. Pemberontakan di Sarawak bermula sejurus selepas pemberontakan Brunei pada bulan Disember 1962. Ia menjadi lebih agresif semasa konfrontasi Indonesia dan pembentukan Malaysia. Boleh dikatakan macam ni lah ya. Tidak ada seorang atau satu kumpulan boleh mengatakan bahawa mereka lah yang mengatasi masalah komunis di Sarawak. Apa yang kita lihat pada ketika itu ialah pergerakan kerajaan menerusi saiwa kerajaan dilaksanakan oleh pihak polis iaitu Special Branch dan juga pihak tentera, Military Intelligence Office dia. Ancaman komunis di Sarawak adalah satu ancaman yang bertapak di Sarawak pada tahun 1920-an. Ini kira immediately began in Sarawak selepas Brunei uprising in 1962, and then dia semakin more agresif selepas Indonesia confrontation and pembentukan Malaysia. Dekat Sarawak, ancaman komunis ini telah disebarkan oleh Sarawak Communist Organisation ataupun dikenali sebagai SCO. Pemberontakan bersenjata komunis di Sarawak terbahagi kepada 3 bahagian yang merangkumi bahagian pertama di Kuching, bahagian kedua Seri Aman dan bahagian ketiga Sibu, Sarike, Bintangor, Julau, Kanui. Ancaman komunis semakin berleluasa di bahagian ketiga dari tahun 1969 hingga 1990. Menggunakan gerakan-gerakan sewa ni dan mengambil maklumat-maklumat yang terperinci sebelum tentera masuk, sebelum polis masuk, buat pergerakan ketenteraan untuk menyerang, membunuh dan mencari pihak komunis ni. Tetapi 3 peranan ni mesti penting. Yang satu, peranan kerajaan negeri untuk menyokong gerakan tentera ni, gerakan polis ni. Bila saya kata ketenteraan tu mana termasuk polis lah ya. Ketenteraan ini disokong oleh pihak kerajaan negeri dengan sepenuhnya, oleh pihak kerajaan pusat dengan sumber kewangan, dengan bantuan dan orang-orang pegawai-pegawainya. Apa yang dikehendaki diisikan oleh pihak kerajaan negeri. Jadi yang kedua ialah daripada sudut apa dipanggil intelligence gathering ataupun pengumpulan maklumat. Pengumpulan maklumat ni kebanyakannya dibuat oleh pihak Special Branch ya, polis. Special Branch pada ketika itu adalah satu unit yang memang diiktiraf oleh dunia sebagai yang terbaik di dunia. Sebagai tindak balas terhadap kegiatan komunis, Persekutuan Sarawak dan Malaysia menggunakan pelbagai operasi pemberontakan. Ini juga membawa kepada pembentukan Komando Keselamatan Kawasan Rajang (RASCOM) di bahagian ketiga, di mana gabungan tentera, polis dan perkhidmatan awal. Kerajaan juga melaksanakan pelbagai penempatan semula di bahagian pertama dan ketiga untuk memastikan bahawa penduduk kampung tidak diganggu SCO. Senapang buatan sendiri ini adalah bahagian yang disita oleh pemberontak oleh pasukan keselamatan negara semasa operasi balas. Pistol itu dirancang oleh pemberontak untuk terlibat dalam perang gerila. Senjata buatan yang dibuat oleh pihak komunis. Senjata ini ditangkap oleh ataupun ditemui oleh pihak berkuasa, terutamanya pihak polis, iaitu Special Branch di Sarawak pada masa tersebut dengan kerjasama pihak tentera. So, senjata ini ditemui semasa operasi ketenteraan seperti operasi Lada Pedas dengan operasi Kuku. Pihak komunis ni dia lari ke hutan, so orang macam diambush oleh pihak berkuasa, and then hasil daripada tersebut beberapa senjata telah ditangkap dan sebahagian daripada senjata telah dimusnahkan dan sebahagiannya disimpan oleh pihak berkuasa lah. Ada yang komunis tadi daripada operasi pengampunan, disebab itu diorang pergi ke balai polis dan menyerah diri. So ada juga senjata daripada pihak komunis atas dasar sukarela dihantar ke balai polis lah. Senapang buatan sendiri dikenali sebagai bakaku dalam bahasa tempatan. Bahagian stoknya terbuat dari bahan kayu keras. Terdapat kaligrafi Cina yang diukir di hutan. Tertulis dengan dawat putih adalah 166. Operasi yang paling famous, kalau semua yang sedia maklum, right,
adalah Operasi Seri Aman. Sebab itu sangat signifikan dekat Sarawak. Seperti macam kes di Tanah Melayu berkaitan dengan Bong Cimpeng, dekat Sarawak adalah paling famous adalah Bong Kicok. Operasi ini digelar sebagai Operasi Seri Aman yang di mana perjanjian antara Bong Kicok dengan pihak kerajaan Sarawak telah ditandatangani di Rumah Seri Aman dan rumah tersebut masih wujud pada masa kini. So dekat rumah tersebut telah ditandatangani perjanjian damailah, memorandum MOU antara pihak kerajaan Sarawak dengan pihak komunis. Orang yang terlibat pada masa tersebut adalah arwah Datuk Ali Kawi. Pihak muzium sempat menemubual arwah Datuk Ali Kawi sebab beliau adalah merupakan saksi perjanjian tersebut ditandatangani. Perjalanan hidup Datuk Seri Wan Junaidi bermula apabila beliau menyertai Jabatan Kerja Raya sebagai pelatih pembantu teknikal dalam kejuruteraan lukisan dan pembinaan. Setiap masa, beliau akan mendengar kisah perjuangan polis dan kehilangan nyawa kerana peperangan. Beliau menanam impian harus menjadi anggota polis. Pada tahun 1964, Datuk Seri mendapat kabar tentang satu iklan sebagai polis berjawatan Komisioner Kadet. Tanpa berfikir panjang, beliau terus mendaftar diri sebagai polis. Andai satu hari nanti beliau menjadi pejuang, beliau tidak akan menyerah kalah. Di kalangan orang yang berkeliaran tu kita tak tahu siapa musuh. Tapi pembunuhan tu berlaku setiap jalan daripada Batu 5, Sibu Oyak Road dipanggil dulu, hingga ke Batu 48 tak selamat bagi tentera dan polis. Pengeboman, tiap-tiap kali tentera polis tu kena bom. Pada waktu semua risau dan gusar dengan keadaan komunis yang semakin ganas, hadir seorang pejuang yang amat dihormati. Beliau ialah orang penting dalam perdamaian dengan komunis, Datuk Seri Ali Kawi. Jadi siapa yang memperjuangkan untuk mengatasi komunis? Yang beribu-ribu tentera dan polis dalam hutan yang tidak kita kenali, daripada pangkat pegawai, ASP, Captain, Major dalam batalion dan company itu, bersama dengan pegawai kanan yang selalu dalam penulisan. Orang macam Tan Sri Yun Yok Leng, Tan Sri Ghazali Seiz, Datuk Yo Peng Hua. Ini nama-nama yang dikeluar. Mereka ni orang besar-besar lah. Tapi perjuangan bersama kumpulan ini di bawah kendalian dan pentadbiran pemimpin atasan tu, kita atasi masalah komunis. Namun begitu, terdapat persoalan yang perlu dijawab. Apakah maklumat mengenai peristiwa yang berkaitan dengan senjata ini memandangkan belum ada maklumat mengesahkannya? Dan siapa yang terlibat dalam senjata ini? Perjanjian Malaysia ialah perjanjian pembentukan Persekutuan Malaysia antara United Kingdom Great Britain dan Ireland Utara, Persekutuan Tanah Melayu, Borneo Utara, Sarawak dan Singapura. Inilah Perjanjian Malaysia 1963. Perjanjian Malaysia 1963 telah menggabungkan Borneo Utara, Sarawak, Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu. Namun begitu, pada tahun 1965, Singapura telah mengambil keputusan untuk mengundur diri dari persekutuan ini. Kalau kita lihat kenapa Sarawak mahu jadi sebahagian daripada pertumbuhan Malaysia itu dulu. Satu perkara saja. Pada saya lah, sebagai rumusan secara ringkas ya. Apabila pemimpin Sarawak dijemput oleh Tengku Abdul Rahman pergi ke Semenanjung, mereka terpengaruh melihat pembangunan yang berlaku di Semenanjung. Jadi gambaran yang ditunjuk oleh Tengku Abdul Rahman itu adalah satu gambaran untuk menarik perhatian orang Sarawak. Kalau engkau jadi sebahagian daripada Malaysia, ini yang boleh kita bantu. Dengan tak bercakap pun. Jadi orang Sarawak tertarik dengan itu, pembangunan tu. Daripada sudut pembangunan itulah yang mempengaruhkan pemimpin Sarawak bersetuju. Kekecewaan penduduk Sarawak berlaku selepas keluarga Brooke mengambil keputusan untuk menyerahkan Sarawak kepada British kerana tidak dapat lagi menguruskan Sarawak di samping ancaman keselamatan yang semakin memuncak di Asia Tenggara. Kekecewaan yang menyebabkan pembunuhan Gubernur kedua oleh Rosli Dobi. Negara-negara yang terlibat dalam pembentukan Malaysia
pada asalnya ialah Brunei, Borneo Utara, Sarawak dan Singapura. Namun begitu, Brunei kemudian tidak menurunkan tanda tangan untuk menyertai Malaysia pada 1963. Perjalanan untuk menubuhkan persekutuan ini penuh dengan onak duri dan siri rundingan yang panjang. Contohnya hak immigration, hak kontinen tanah dan hutan kita, kepunyaan kita sendiri. Sumber asli kita, kepunyaan kita sendiri. Tidak boleh ditadbir, diurus oleh pihak-pihak di Semenanjung. Jadi itulah yang diletakkan oleh kerajaan negeri sebagai 4 perkara yang tak boleh non-negotiable tu. Iaitu soalan immigration, soalan hak kepada sumber asli kita, kepada tanah kita, kepada hutan kita. Ini tidak boleh dinegosiate, Datuk Abang Johari kata. Saya setuju, inilah sebenarnya articulation ataupun penjelasan rumusan yang tepat mengikut apa yang dimahukan oleh pihak pemimpin Sarawak pada tahun 1963 dahulu. Jadi walaupun tidak jelas disebut secara terperinci oleh Datuk Abang Jo ini, tapi hakikatnya itulah dia. Tunku Abdul Rahman mencadangkan idea pembentukan Malaysia pada bulan Mei 1961. Hanya Malaya yang tidak lagi diperintah secara langsung oleh British kerana telah mencapai kemerdekaan pada 1957. Negara-negara lain pula masih di bawah pemerintahan terus oleh penjajah British. Gagasan Tunku Abdul Rahman telah dipersetujui kerajaan Britain dan dari sinilah bermula pembentukan Malaysia. Jadi apa kegagalan yang kita lihat selama ini semenjak tahun 63 hingga sekarang ini? Kegagalan pihak Kuala Lumpur membangunkan Sarawak dan Sabah sebagaimana yang diimpikan oleh orang Sarawak dan Sabah pada ketika itu. Suruhanjaya Cobalt ditubuhkan pada bulan Januari 1962 bertujuan untuk memungut pandangan dari penduduk Sabah dan Sarawak mengenai penubuhan Malaysia. Suruhanjaya ini diketuai oleh Lord Cameron Cobalt, iaitu bekas Gubernur Bank England, dan dianggotai oleh Wong Pao Ni, Ketua Menteri Pulau Pinang, Muhammad Ghazali Shafi'i, Setiausaha Tetap ke Kementerian Luar Negeri, Anthony Abel, bekas Gubernur Sarawak, dan David Waterston, bekas Setiausaha Utama Malaya. Selain itu, Suruhanjaya ini juga bertanggungjawab atas penyusunan semula perlembagaan yang akan dijadikan Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Semasa Suruhanjaya Cobalt membuat kajian di Sarawak, Sarawak telah menyediakan perjanjian 18 perkara bertujuan untuk mengekalkan autonomi Sarawak dalam Persekutuan Malaysia kerana perbezaan budaya dan cara hidup penduduk Semenanjung Malaysia dan Malaysia Timur. Tunku Abdul Rahman menganginkan bahawa adakah elok kalau kita tubuhkan Semenanjung Tengah Melayu, Singapura, Brunei, Sarawak dan Sabah menjadi satu federation yang besar. Sebabnya satu, Tunku Abdul Rahman tidak mahu Singapura jatuh ke tangan komunis. Itu sebenar alasan sebenar Tunku Abdul Rahman. Tunku pergi ke Sarawak dan Sabah, menjemput orang negeri Sarawak, pemimpin Sarawak dan Sabah untuk menubuh Federation Malaysia tu. Jadi tujuan asalnya tidak lain tidak bukan untuk memerdekakan, untuk mengatasi masalah komunis. Lagi orang bimbang dengan komunis. Dululah diketahui juga yang bahawa Sarawak juga berhadapan dengan ancaman komunis pada ketika itu. Orang kita Sarawak tertarik oleh kena ancaman komunis dan Singapura tertarik dengan ancaman komunis. Hanya Sabah tidak ada sangat ancaman komunis. Dan Brunei hanya ancaman Az-Zahri. Hidup Malaysia! Hidup Malaysia! Merdeka Malaysia! Saya masih ingat cikgu saya, Julaihi, duduk kat situ. Masa rumah ni masih kecil dulu. Mula-mula saya beli, dia datang. Kali terakhir dia sembahyang kat situ. Dia duduk kat situ. Dia kata, Wan katanya, saya telah gembira. Walaupun tidak merdeka mengikut apa yang saya fikir dulu, tapi merdeka dalam masa yang saya fikir juga. Artifak ini telah diambil dari England sebagai bukti wujudnya Perjanjian Malaysia 1963. Artifak ini menjadi rujukan kepada pengkaji sejarah dan juga pengamal undang-undang. Kini, anda boleh menyaksikan perjanjian asal ini di Museum Sarawak.